Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Ingat ya, kita kalau belajar ilmunya sebetulnya daripada siapa ya? Dari Allah ya. Dari Allah. Guru tu saluran ya. Paling penting dalam belajar ialah adab dengan guru, kesetiaan dengan guru ya. Kalau kita belajar ada guru, kita kemudian kita seleweng lah, kita lari lah gitu ya, batal tau ilmu kita. Ilmu kita batal bukan hanya setakat yang kita belajar dengan dia. Sebab walaupun kita belajar dengan dia, tapi daripada Allah. Batal ilmu yang sejak daripada hari pertama kita belajar sampai hari ini batal. Hari ini batal ya. Sebab apa? Yang aku belajar dengan dia saja batal ke? Yang ada dengan gurunya terus dia break off. Tapi ilmunya dia pakai, dia guna kuat tahu untuk sana sini semua. Jangan kata ilmu itu, ilmu yang lain-lain pun batalkan. Sebab ini guru adalah, kalau college, kita boleh suka-suka nak masuk college mana tak? Kita boleh suka-suka nak masuk college ini, nak masuk college ini, universiti kan tak boleh kan? Kita diizin masuk, dapat kelulusan baru boleh masukkan. Ilmu-ilmu gini pun tak kurangnya daripada college, tak kurangnya daripada fakulti, tak kurangnya daripada universiti. Tak boleh suka-suka kita masuk tau. Allah Ta'ala izin kita masuk baru dapat masuk belajar tau. Kemudian kita suka-suka nak keluar, nak masuk semua, Ministry of Education cancel our name. The Ministry of Education yang mutlak ialah Rabbul Alamin yang punya ilmu. Jadi kita yang simpan segala rekod pembelajaran kita. Bukan hanya di sini saja. Di student, Allah dah enrollkan dia dalam kelas ini, kemudian dia ambil remeh, dia tidak hargai ilmu dari Allah, maka dia tinggalkan, dia sia-siakan. Kalau memang tinggalkan tu kerana uzur, kerana sakit, kerana keperluan, kerana lain tu lain ceritalah ya. Kalau kerana setakat macam apa, senang cakap tinggallah tanpa ada good reason lah ya, itu kiranya kau tolak daripada Allah tau. Sedangkan zaman sedang makin bahaya, fitnah semakin banyak, ujian, orang sebut akhir zaman, sana sebut akhir zaman, sana sebut sini fitnah, sana sebut tak lama mungkin Dajjal akan keluar, sana sebut Mahdi nak keluar, dan kita pulaknya lepaskan kita punya guidance, kita punya lepaskan kita punya pendidikan. Sangat-sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya ya. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, la in syakartum la azidannakum. Kau bersyukur, Allah Taala tambah. Syukur dapat ilmu, syukur dapat belajar, syukur dapat bimbingan, syukur dapat tuntut ilmu. Maka kita syukur, Allah Taala akan tambah. Tambahkan apa? Tambahkan manfaat ilmu itu. Tambahkan apa? Tambahkan ilmu itu menjadikan kita insan lebih bertakwa, lebih mukmin, lebih hafid. Syukur Allah Taala tambahkan apa? Kita punya keimanan dan keislaman daripada bukan hanya di dunia, ditambahkan sampai allocationnya itu sampai ke sakaratul maut, sampai ke husnul khatimah, sampai ke barzah, masuk sebagai label orang penuntut ilmu. Lain, orang penuntut ilmu masuk kubur lain, orang penuntut ilmu bangkit di mahsyar lain, orang penuntut ilmu, orang yang meninggal dunia. Sebab itu kalau kita tengok orang-orang dulu, kiai-kiai sampai dah tua-tua masih belajar. Orang yang menuntut ilmu, dia meninggal dunia dalam suasana dia masih menuntut ilmu, kedudukan dia dengan para anbiya hanya satu tingkatan sahaja. Hanya satu tingkatan saja. Tuan-tuan semua, kita semualah sedang menuju itu. Yang kita dah umur-umur gini, anytime boleh diambil Allah Ta'ala. Takdir diambil Allah Ta'ala dalam masa kita sedang tuntut ilmu, harap diterima oleh Allah Ta'ala dengan kemurahan Allah Ta'ala, tinggi kedudukannya ya. Jangan sebab itu syaitan cemburu. Sebab itu syaitan cemburu, dicocokkan. Kita pun sikit-sikit aja jengkel tak jadi belajar, sikit aja ragu tak jadi belajar. Itu namanya was-was. Itu namanya was-was. Sikit saja ragu, sikit saja merajuk, sikit saja rasa tak seronok. Belajar seronok ke? Hospital tu seronok tak? Kena injek, kena cocok, kena hapus semua. Orang datang juga pasal nak ubat, pasal nak baik. Jadi obatnya punyalah pahit. Orang datang juga lagi ramai, makin sakit lagi makin datang. Kita dengan segala penyakit kita dalam hospital ini kok tak nak datang. Alah, ruginya, sangat-sangat ruginya ya. Jadi kita bersyukur ya. Mudah-mudahanlah saudara-saudara kita yang pernah dahulu belajar tetapi kemudian mereka tidak hadir belajar, dirahmati Allah Ta'ala. Mudah-mudahan mereka dapat sambung tempat lain, kita bilang ya. Ataupun kalau mereka nak kembali belajar pun bagus. Dan kita harap tuan-tuan, puan-puan yang senantiasa datang dapat istiqamah dalam pelajaran ini. Yang nama istiqamah ya. Sampaikan wali-wali ini kan orang bilang sebesar-besar karamah ialah istiqamah. Istiqamah maknanya stay on ya. Stay on bukan bermakna just regularly tau. Regularly with all the challenges, itu nama istiqamah.
Oh, saya istiqamah tak tinggal datang kuliah dah 14 tahun. Oh, saya istiqamah sembahyang qabliyah ba'diyah. Oh, saya istiqamah derma. Oh, saya istiqamah setakat biar buat tanpa ujian. Itu bukan istiqamah. Itu namanya okeylah istiqamah jugalah. Begitu ya. Tapi yang nama dia real istiqamah ialah semakin challenge kau stay on. Semakin challenge semakin kau stay on. Itu nama istiqamah. Ada fight. Jadi kau fight. Dan setiap peringkat ada fight, ada naik. Sangkakan kita belajar daripada primary 1 sampai step 1 sampai apa semua tu tak ada makin payah ke, tak makin susah ke. Ya, itu menunjukkan bahawasanya kuliah kita itu ada hasil. Sebab itu ada ujiannya dari sisi Allah Ta'ala. Walaupun Ustaz ada exam tak sini. Exam dari Allah. Exam dari Allah dalam bentuk suasana, dalam bentuk ujian, dalam bentuk hati kita, dalam bentuk bermacam-macam. Itu examinationnya. Itu ujiannya. Itu nama istiqamah. Bukan aku setakat datang aja. Hari anything unhappy, aku tak datang. Aku datang walau happy walau unhappy. Aku datang walau I have to face difficulty. Aku datang walaupun macam mana sekalipun. Itu namanya istiqamah. Ada fight on. Ada markahnya, ada degree di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sini kalau lulus degree-nya apa Ustaz ya? Ada degree di sisi Allah. Certificate from Allah Ta'ala. Termaktub dalam Al-Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sungguhnya Allah Ta'ala menaikkan orang-orang beriman di kalangan kamu dan orang berilmu beberapa darajat. Kita ni orang berilmu ke? Ya belum. Sebab itu kita belajar. Jadi paling-paling tidak mendak sangat darjat kita, sikit pun dapat naik sajalah. Beberapa darjat, degree from Allah Ta'ala. Berapa tahu? Berapa darjat? 70 darjat tahu. Satu darjat berapa? Perjalanan 500 tahun punya. Ya Allah, orang ambil degree pun belajar berapa tahun boleh dapat satu degree kan. Ini kita belajar that's why kita bilang ujian-ujian gini bukan tak ada degree. Ada degree di sisi Allah Ta'ala. That's why ada examinationnya, ada passnya, ada lulusnya. Ada lulusnya semuanya begitu. Ada markah di sisi Allah Rabbul Alamin. Tuntut ilmu penting ya. That's why ada challenges. Kalau belajar yang tak ada challenges, kata Ustaz Abdullah Jufri ya, guru kami, whatever you do, especially belajar agama apa semua, kalau there's no challenge, you just leave it, because tak ada nilai. Kalau ada challenge, bermakna benda itu ada dicemburui oleh syaitan dan dicemburui oleh hawa nafsu kita. Sebab itu dia tak nak kita belajar, dia tak nak kita carry on, dia tak nak kita go on. Sebab itu ada challenge. Kalau ada challenge, alhamdulillah, kau istiqamah, kau minta tolong pada Allah Ta'ala, berkatnya banyak. Tetapi kalau whatever you do dengan easily, happily, seronok, tak ada apa-apa semua, oh senang, gembira, everybody support, semua gitu, hati-hati, itu benda tak ada nilai. Tak ada nilai, maka tak ada challenge. Syaitan pun tak nak kacau, hawa nafsu kita pun tak ada rasa nak malas, tak ada nak apa. Tetapi apabila ada some difficulties, itu menunjukkan ada nilainya. Dan kita stay on, kita akan dapat. Makin menyelam, makin susah. Makin menyelam, susah sekali jumpa mutiara. Makin melombong, masih susah. Makin melombong, makin susah sekali jumpa emas permata. Begitu ya. Begitulah kita dalam tuntut ilmu, tuan-tuan sekalian, kena hadapi susah payah, tak boleh tidak ya. Kita manalah ada peluang nak belajar luar negeri macam ustaz-ustaz yang besar-besar semua tu. Kita mana adalah peluang nak duduk pesantren macam kiai-kiai kita dulu. Alhamdulillah, Allah Ta'ala tak kecualikan kita. Ada juga bahagian. Maka janganlah yang begini pun kita nak lepaskan. Sayang tuan-tuan sekalian, sayang. Yang ruginya siapa? Kita sendiri yang rugi. Ya. Ama orang-orang alim, ustaz-ustaz, kalau kita dia punya kelas ada satu orang datang sekalipun, pahala dia tetap ada. Ilmu yang dia ada tu dia amalkan. Tak ada orang datang, hari tak ada orang kuliah lah. Lama satu orang pun tak datang. Sikit tak rugi ustaznya. Dia dah cuba, dia dah usaha, orang tak datang, bukan urusan dia. Sebab yang beri hidayah untuk datang ialah Allah. Yang invite ialah Allah Ta'ala. Apabila dia dah buka kelas, Allah Ta'ala tak invite orang datang, alhamdulillah, dia bikin apa? Dia duduk sembahyang duha, dia baca Quran. Ustaznya tak rugi sikit pun. Tak ada satu pun orang datang. Sekali, na'udzubillah lah, janganlah ya. Takdirlah satu hari datang, tak ada orang, satu pun tak ada. Umpamanya lah, ustaznya tak rugi, alhamdulillah, bermakna Allah nak aku bersunyi-sunyi dengan dia. Allah Ta'ala nak aku bersunyi-sunyi dengan dia. Memang setengah-setengah orang alim begitu. Dah bagus, dah ada muridnya, dah apa semua, tiba-tiba datang satu perkara, dia terasing daripada orang. Bermakna Allah nak hanya dia dengan Allah. Allah nak ada special time hanya dia dengan Allah. That's why Allah Ta'ala block dia daripada yang lain. Maka
untuk orang-orang yang ustaznya tu dia tak ada masalah. Ketika itu aku dengan Tuhan aku. Ketika aku tampil depan kamu pun demi Tuhan aku. Sekarang tak ada kamu pun aku dengan Tuhan aku. Dia duduk sembahyang duha, dia baca Quran, dia tasbih, dia apa semua, sedikit tak rugi. Begitu ya. Begitu. Yang rugi siapa? Kita yang kalau diberi peluang oleh Allah Ta'ala, kita tidak datang belajar, kita sangat-sangat rugi besar. Alhamdulillah, syukur pada pagi ini kita dapat datang ya. Lawan salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi